Jadi terima kasih kerana menghadiri untuk kursus advanced IoT. Tapi apa bezanya kalau kita minta kursus yang lain-lain lah, kalau tak pernah attend, apa beza? Okay, advanced IoT with several platform ni. Okay, yang saya dah belajar ialah macam mana kita buat programming daripada sensor sendiri. Dan untuk kita boleh buat programming, kita nak hantar data kepada IoT platform melalui gateway, dan kita boleh buat processing menggunakan server platform tu untuk buat analisis dia. Dan daripada situ, dengan menggunakan API yang ada di platform server, kita boleh buat custom front end untuk control sensors, actuator. So memang pengalaman yang menarik sebab kita dapat belajar daripada programming daripada hardware sampai ke application layer yang pengguna sendiri interact. Jadi kalau kita lihat, kita ada hampir full stack lah, full stack kan, front end dengan back end kan. Selepas habis kita belajar ni, apa yang Cik Hafiz nak buat tu? Okay, so di perbadanan kita memang ada kerjasama dengan Fairbrand dalam untuk membangunkan Smart City punya dashboard. So saya akan menggunakan pengalaman yang ada ni, yang saya timba khusus selama 3 hari ni, untuk memahami platform Fairbrand dan dashboard Smart City yang bakal kita bangunkan bersama nanti. So terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah kita datang lagi kepada IoT specialist kita. Okay, terima kasih. Oh.